Chipsi tak bi mantuk lagi nasi. Masai lagi nasi. Kamu ni. Aman ulah ulah sih, manu kari tu ulah ulah sih, aman itu ulah ulah sih. Ulah sih dah. Jalo jalo jalo. Dik tu saya ni ulah ulah sih. Itu aman lah. Kari sih. Harus bi next bi, semua bi buat sih ro. Ayah ayah. Yeah.
Parisha hardly. Parisha. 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 Marisa, what is it? Wow, okay. So, what is it? Yeah, TikTok by such a